Hai. So, saya Nina. Saya Dewi Saida. Saya Dewi Azra. Saya Dewi Shalina. Hari ni kita orang ada photo challenge. Photo challenge. So basically kami akan dibahagikan kepada dua kumpulan dan kami akan mengambil gambar dengan kreatif berdasarkan props yang diberikan dan kami akan pilih tiga gambar yang terbaik. Gambar-gambar tu akan diundi di Instagram official Ria X. So yeah, stay tuned. Stay tuned guys. Yeah. I like kick. Kita nak bagi kumpulan sekarang. So I rasa just sini je. Macam ni je lah. Yes. So I dengan Nina Amin. Boleh tengok dah? Okey, okey. Tak sama. Okey. Kapok. Apa? Sendok tempuruk. Congkak you all. Keyboard. Wow. You can rock this. Sendok gayung. Mainlah keyboard. Woi, jom kita mulakan. Woo! I like kick. Oh my god. Sis. Yes. I like it. Oh, yeah, suka. Oh my god. Macam cari background dekat bilik yang cantik sikit, macam nampak traditional. Dia punya kat office lah, bilik office tu. Ah, oh, phone. Coming. So Syarin duduk kejap, saya nak tengok lighting. Syarin tengok eh. Kalau lain ni kan, yang hitam ni kan. Mengah dia ni lah. Kalau gelap, you naikkan brightness. Boleh tak? We have 5 minutes left. 15 minit sudah kita ada. Azra, jom. Okay. Awak ada air? Atau pasal? Jangan rakam. Selesa air sikit jam. Kan? Sekejap air splash air tau. So, kamera siapa? 1, 2, 3. Alah, tak nampak air. Nampak tak? Awak ingat feel lah. Oh my god. Kenapa lah keyboard? Kenapa saya nampak keyboard? 1, 2, 3. Kasut nampak semua tak apa eh. 1, 2, 3. Eh, cantik. Jauh sikit. Oh my god, Shafira! Mira! Dekat sikit. Okay, 1, 2, 3. Gila. Okay, yang ni tadi. Tak apa, yang dalam je. Masih punya... Dalam. Oh, main boleh kot. Bad lighting. Kopi, ambil air. Alah, tapi tak boleh buka. Aku geram betul lah. Macam mana? Kita tak kacau diorang. Azra! Haa, kita orang kacau. Alah. Ada berapa minit lagi? Mana? Atas. Boleh you duduk sini? You duduk sini. Bambang. Okay. Buat muka macam. Itu tadi je lah. Apa ni? Apa yang buat? I don't know. Yes. Okay, cuba tengok. Mana lagi lah? Dia kena gambar kan, tak boleh boomerang kan? Mula yang ambil biasa dan yang ambil portrait. Sekejap, I pusing. Mata I tidur. Tak puas hati dengan masa. Ada cakap tak sempat. Okay, again. Lain. Dia senyum nampak gigi tadi cantik. Yes, like that. Alright, yeah, 1, 2, 3. Okay. I look stupid. Hari tu kita angkat luar. Okay, gini. Depan sikit. Alah. Tinggal lagi berapa lagi? Ada satu lagi, ya, boleh. Okay, jom. Hey, Sleeping Beauty sangat ni. Okay, kan. Kapak nampak kan? Nampak kan? You pegang batang dia. Wait, so. Batang kapal. Ataupun daripada atas sikit ke macam tu lah. You ambil daripada angle atas. Ini gambar you tadi. Macam mana you buat? Yang ni. Nasib lah. Ada. Mana yang okey lah. Ada few pictures juga kami ambil. So, mau pilih tiga gambar juga. Dia nak tiga je. So, kita kena pilih yang the best lah. Tengoklah macam mana. Sebab tak tengok lagi semua.
Rambut. Oh, ya. Yeah. Yes. Bagi saya bad light. Okey, tangan tak dapat kapak macam ni. Oh, yes. Okey. Okey, settle bosku. Settle. Kita nak edit and make sure kita orang menang. Kita orang dah habis, lambat aku orang ni. Bye. Bye. Oh, gila. Ni yang macam saya ada live kan. Mungkin kita boleh edit tambah air emoji kan. Eh, tadi cakap dah habis ni, apa posing lagi ni? Ah, tak boleh. Tak adil ni. Ni tak adil ni. Perlu juga. Buka posing ni. Buka dia punya ni drop. Tak nak tanya dia geraplah. Ah, ya dah gerap belakang tak ah. Sebenarnya air dekat sini dah lawa tadi. Tapi itulah air takut kena air. Orang kata tangkap muat je lah. Tak ada sebab saya macam tak tahu nak posing apa sebenarnya dengan congkak ni. Tak, memang tak expect langsung. Saya expect macam boost ke apa kan, letak kepala ke macam tu lah. Tapi tiba-tiba perut saya macam congkak. Macam okey. Jangan pandang belakang congkak. Azra punya okey sikit tau congkak. Saya punya keyboard. Tapi ni Azra lah, tengoklah outcome dia macam mana. You favourite je mana you nak, mana you tak nak, terus delete. Kau tak tadi you orang kata apa? Gangguan emosi. Sebab tak tahu nak pilih yang mana. Pilih je lah, ni pun boleh. Perangai. Tak puas hati eh. Tak puas hati sebab masa tak cukup. Dah agak dah, masa tak cukup. Sebab kita nak adjust angle, nak adjust lighting lagi. So rasa macam 15 minit tu sangat singkat je. Saya lagi dengan senduk tu purung macam hidup air habis basah seluar saya. Kapak, saya duk fikir nak terbang pokok je. Jadi tau lah. Tapi saya rasa diorang punya okey tau. Sebab saya dapat keyboard. Call orang tau. Tapi overall saya rasa saya dapat gambar. Tiga gambar yang terbaik tu. Sebelah nak undi tu. Yes. Undi saya. Undi saya. Saya. So, untuk konten yang lebih menarik, korang boleh like, share and subscribe di Official Ria X. Yeah.